Jadi betul, saya nak teruskan dengan soalan daripada submissive. Submissive to the one. To the one. To the one. Pesan dengar nama ni. Okey, dia tanya, Assalamualaikum YB. Saya ingin bertanya apakah pandangan YB tentang penyatuan ummah dan mengapakah sebelum PRU ini tiada langsung menyebut tentang penyatuan ummah? Ya, baik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Submissive to the one. Memang kita nak ummah bersatu, tetapi kita nak ummah itu bersatu atas prinsip kebenaran dan keadilan, ya. Kita tak nak ummah itu bersatu atas semangat oh kami ni satu umat maka kami bersatu walaupun atas kezaliman dan atas kesalahan, ya. Kerana kita nak bersatu atas prinsip kebenaran. Memang kita menyeru umat untuk bersatu menentang rasuah, ya. Kita minta umat bersatu atas prinsip Islam untuk menegakkan keadilan. Ya, tapi bukan kita kata oh ummah bersatulah, orang Melayu bersatulah, orang Islam bersatulah, kita rompak sama-sama. Tak boleh. Maka bersatu itu mestilah atas dasar kebenaran dan keadilan. Ya, dia, saya rasa semua orang pernah dengar kan ayat Quran, wa ta'awanu ala birri wa taqwa wa la ta'awanu ala ismi wal udwan, kan. Maka hendaklah kamu bersatu tolong menolong atas perkara yang kebaikan dan ketakwaan, dan janganlah kamu bersatu dan tolong menolong atas perkara yang apa ni yang jahat dan pergaduhan, perbalahan, ya. Ini yang prinsip Islam. Islam tak ajak kita bersatu atas dasar bersatu semata-mata, ya. So bagi saya sememangnya memang kita kena usahakan penyatuan ummah, tapi penyatuan itu mestilah atas dasar yang jelas, bukan atas semangat dan retorik bersatu bela Datuk Seri Najib walaupun dia pencuri. Tak boleh, ya? Kerana kita Melayu dan kita Islam, tak boleh, ya? Itu bukan cara Islam, ya? Jadi kalau kita ketepikan soal politik, sentimen orang kata PAS, Pakatan Harapan, UMNO dan sebagainya, kalau kita lihat dengan elemen penyatuan ummah ni, yeah, dan akan boleh bersatu, mana tahu? Ya, ya, insya-Allah kita boleh bersatu, tapi seperti mana saya sebutlah, bersatu atas kebenaran lah. Kita bersatu bila ada berlakunya penyelewengan, kita bersatu kita menegur pemimpin, kita bersatu untuk menegakkan keadilan, kita bersatulah. Tak semestinya kita bersatu atas sebab semata-mata kita sesama Islam maka kita bersatu. Tapi buat apa tak tahu, ya. Tapi kita nak semua bersatu, ya. Kata banyaklah kes-kes yang kita nampak bagaimana atas semangat dan retorik umat Islam diheret untuk bersatu ataupun bersama, tetapi akhirnya mereka membela pihak yang bersalah. Kita tak bolehlah begitu. Kita maknanya kita bersatu tu, orang yang memperjuangkan kebenaran dia mengajak manusia bersatu atas dasar kebenaran. Okey, kita teruskan dengan soalan daripada YouTube, yeah. Megan Loh. Dia kata YB, Khalid, salam sejahtera. Mengapa golongan penyokong setia bosku semakin ramai dan terus menyanjung tinggi seorang bekas pemimpin walaupun beliau terkenal di satu dunia sebagai pengkhianat rakyat? Kalau dilihat pun ramai orang jual baju. Jenama apa? Lalu apa bosku? Motor bosku. So mungkin itu pun ada salah satu sebab. Sebab tadi juga tajuk dia takut apa bosku, yeah, sebut malu apa bosku. Macam dah jadi sebutan, yeah, tau di mulut, yeah, masyarakat. Yeah, mungkin yeah, YB boleh komen sikit. Tu saya pun tak boleh jawablah benda tu kerana kenapa keadaan yang seperti itu berlaku. Bagi kita memang kita tak nak bersama dengan orang yang melakukan kejahatan dan sebagainya, tetapi mungkin mereka terpengaruh dengan keadaan di mana dia masih bebas, tak bersalah, lalu selagi mana kes dia tu ditangguh, maka dia dapat memberikan gambaran bahawa sebenarnya tak ada kes. Ya, dan inilah di antara sebab mungkin dia duduk lengah-lengah, kerana dia takut bila akhirnya mahkamah itu dah mengemukakan semua bukti-bukti di mahkamah, maka semua akan terdedah, dan akhirnya bila dia didapati bersalah, penyokong-penyokong yang sekarang ini duduk bela dia kerana mereka mengatakan bahawa dia dianiaya, ini semua tuduhan yang tak ada asas dan sebagainya. Maka akan hancur, kan? Maka persepsi bahawa dia tidak bersalah dan adalah mangsa penganiayaan tak dapat dipertahankan lagi apabila segala kesalahan dia telah terbukti dalam mahkamah. Ini yang ditakut. Tu yang dia duk lengah-lengah dan sebagainya. Dan saya nak tambah juga. Orang kata sentimen bosku ni semakin menjadi-jadi selepas adanya PRU yang terbaru ni, dari Cameron Highland turun ke Semenyih dan merantau selepas ini, sebab setiap kali ada election, re-election, beliau akan turun dan bersama penyokong-penyokong bosku melaungkan kata-kata bosku meluapkan bosku dan disambut baik menjadi sebagai satu trend. Jadi itulah antara faktor. Adakah terasa tergugat sekiranya setiap kali election Najib akan turun. Kalau kita lihat sentimen di Semenyih, di Cameron Highland, di Semenyih dia turun dan memberi orang kata impak kepada mungkin penduduk. Saya merasakan saya merasakan faktor penyatuan PAS dan UMNO ni memang menjadi kedudukan Najib itu semakin kukuh, tetapi pada masa yang sama kita melihat berdasarkan pada pengalaman kita sendirilah di Parti Amanah, bahawa semakin ramai orang PAS telah mengisi borang untuk menjadi ahli amanah, kerana selama ini PAS telah menafikan bahawa mereka nak bersama dengan UMNO. Tapi bila dah semakin jelas dan semakin nyata, semakin ramai orang PAS ni keluar. Saya rasa bahawa trend membela Datuk Seri Najib melalui kata-kata yang boleh dikatakan catchy lah kan, yang memikat dan menarik perhatian ni, trending ni, orang muda-muda dia seronoklah dengar kan dan sebagainya, selfie lah apalah, ini takkan bertahan lama kerana ianya bukan atas fakta tetapi atas sentimen ni, dan atas sentimen ni dan persepsi dan anggapan bahawa Datuk Seri Najib dianiaya ataupun sebenarnya tak bersalah dan sebagainya, benda ni tak boleh bertahan kerana kepalsuan itu insya-Allah akan hancur dan akan musnah. So saya rasa kita terus saja bertenang, terus menjelaskan keadaan yang sebenar, dan Najib pun dah tak boleh lari, pendakwaannya dah bermula, dan saya merasakan bahawa di rantau ni peluang kita untuk menang adalah lebih cerah berbanding dengan yang di Cameron Highland. Pasal Cameron Highland ni memang daripada awal lagi kita dah tahu ianya memang kubu kuat UMNO Barisan Nasional susah nak menang daripada awal, dan UMNO pula dia letak pula calon Melayu orang asli untuk nak dapatkan sokongan tambahan, tapi tak juga berjaya. Akhirnya dia macam status quo lah, dia mencapai kemenangan dengan jumlah majoriti yang seperti mana yang dia pernah menang sebelum daripada itu. Di Semenyih itu memang satu keadaan yang lebih mencabar, oleh kerana pada ketika itu ianya merupakan kerusi yang dipegang oleh wakil daripada arwah daripada yang merupakan daripada PPBM dan anggota Pakatan Harapan, tetapi akhirnya kita kalah. Dan bila kita kalah itu pun di antara sebabnya ialah kerana ramai yang tak, penyokong kita yang tak turun. Bagi saya lah, bila kita baca, kita tengok dari segi dia punya result itu, banyak saluran-saluran yang penyokong kita tak seramai yang turun untuk mengundi, tapi mereka telah berjaya untuk mengerahkan penyokong-penyokong mereka untuk turun untuk mengundi pada hari itu. Tetapi ianya tidaklah memperlihatkan satu keadaan di mana semua orang dah lari daripada Pakatan Harapan. BN punya majoriti bertambah dengan begitu banyak. Ini kerana gabungan PAS dengan UMNO kan, dan sentimen Melayu Islam dengan segala tuduhan tentang Pakatan Harapan tu kita tak berjaya tangani dengan sebaik-baiknya lagi. Tetapi insya-Allah dalam kes rantau ini, saya merasakan bahawa peluang kita untuk menang adalah lebih cerah, dan banyak isu-isu telah pun kita dapat menjelaskan, walaupun tak 100%, tetapi lebih baik daripada keadaan di Semenyih. Sebagai contohlah isu tabung haji, sekarang ni orang pun dah nampak bahawa yang menguruskan kenapa dia buat begini dan sebagainya, apa yang telah dilakukan di bawah pada zaman Barisan Nasional, FELDA pun, masalah-masalah yang telah kita warisi, orang semakin semakin faham ya, kerana keadaan-keadaan ini dan fakta-fakta ini memang makan masa untuk kita nak jelaskan dan untuk orang nak faham. So lagi lama insya-Allah lagi orang faham. Saya rasa dalam pilihan raya kecil di rantau ini peluang untuk kita nak menang tu lebih cerah lah, insya-Allah. Insya-Allah.